Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke live kita bersama saya Adnan Faisal. Okay, founder kepada Adnan Komputer. Hari ni special sikit hari ni. Okay, yang baru join jangan lupa like, love dan share. Manja Alif Ashraf Messi yang datang ke live kita. Cuba anda komen sikit dekat bawah, adakah live kita ni okey ataupun sound okey. Cuba komen sedikit. Alright, cuba komen sedikit adakah live kita ni okey. Yang join kita punya live, adakah sound kita clear. Jangan lupa yang baru join like, love dan share. Komen dekat bawah kalau live kita ni clear. Tolong komen sikit hari ni. Alright, hari ni special kita nak bagi kepada anda. Hari ni julung kalinya. Sound okey SMC. Alright. Siapa tu? Alamak, Alchemy, tangan berapi. Oi. Okey, thank you. Alright, jangan lupa like, love dan share. Okey, jangan lupa like, love dan share yang baru join live kita ni. Okey, dan yang baru first time. Okey, thank you Zaki Rahman. Dan juga yang baru first time menonton live kita ni. Hai, selamat datang ke live kita. Alright. Nama saya Adnan Faisal, saya founder kepada Adnan Komputer. Kepakaran kami adalah membantu anda memiliki, membaiki, menyelenggara dan menaik taraf komputer mengikut kegunaan dan bajet anda. Hai yang baru join, selamat datang, ahlan wa sahlan. Yang baru like page Adnan Komputer, selamat datang. Yang baru mengenali page ini, ahlan wa sahlan. Okey, jangan lupa like, love dan share. Cuba korang komen sikit korang live tengok live ni daripada mana. Alright, siapa yang tengok live ni daripada Kuala Lumpur, komen daripada Kuala Lumpur. Siapa yang tengok daripada Selangor, komen daripada Selangor. Siapa tu? Idris Aman. Assalamualaikum tuan, video dah sound loud and clear. Thank you Idris Aman yang respon, yang like, love dan share. You guys sangat-sangat amazing. Alright, you guys sangat-sangat amazing. Thank you sebab respon. Okay, dan join live kita pada petang ini. Okay, so petang ni adalah special. Okay, yang like, love dan share juga, thank you. Oh, Idris Amin daripada Sarawak. Oh, Idris Amin daripada Sarawak rupanya. Oh, Idris Amin pun buat bisnes komputer juga di Sarawak Betul ke Idris Amin? Cuba komen saya. Okay, Siti Nur saya selamat datang ke live kita. Zul daripada Selangor. Wow, dengar cerita Selangor. Dengar cerita Selangor daripada mana tu? Siapa tu? Zaki Rahman. Selangor daripada mana tu? Dengar cerita Selangor sekarang kes semakin tinggi. Cewa. Okey. Oh, Idris Amin pun buat kedai buka bisnes komputer. InsyaAllah Idris Amin, kita sama-sama bantu mereka ni semua. Okey, bantu mereka, berikan servis yang terbaik. Alright, beri servis yang terbaik buat mereka semua. Okey, ubah mindset skeptical mereka terhadap kedai komputer. Biasa kalau orang kedai komputer je, dia mesti macam takut-takut nak pergi kan. Okey, InsyaAllah tuan, amin InsyaAllah. Alright, Ashraf Messi selamat datang ke live kita. Oh, daripada Puncak Alam, Zaki Rahman. Oh, Puncak Alam macam mana? Kes tinggi ke tak? Zaki Rahman, Puncak Alam macam mana? Kes tinggi ataupun tidak? Okey, sebelum kita InsyaAllah tuan, okay, itu terbaik dia sambil. Jangan lupa like, love dan share. Yang like, love dan share, you guys sangat-sangat amazing. So hari ni, okay, hari ni macam biasa kita nak unboxing. Oh, Puncak Alam pun tinggi Kita live menggunakan phone saja sekarang ni, okay. Kita live menggunakan phone saja sekarang ni. Alamak, lighting ni tak berapa okay lah. Alright, kita nak setting sikit. Okay. Okay, dah beritahu lah saya live guna apa. Muhammad Syamil yang baru join, jangan lupa like, love dan share. So hari ni kita nak unboxing. Okay, macam mana lighting? Okay, kita nak unboxing Surface Pro. Okay, Microsoft Surface Go laptop. Okay, Platinum. Alright. So, apakah yang best ni laptop ni? Jom kita tengok. Okay, kita nak unboxing sama-sama dengan anda semua. Alright. Untuk pengetahuan anda, Microsoft Surface Laptop Go Touch ni, dia menggunakan i5 processor 10th generation.
Okay, 8GB DDR4 RAM dia, alright, 256GB SSD, okay, dan juga grafik dia, grafik chipset dia adalah Intel UHD graphics, dan juga screen dia adalah 12.4 pixel sense display, okay, multi touch. Display dia memang lawa lah, nanti nak boleh tengok dia menggunakan Windows 10 Home dan juga 1 year Microsoft warranty. Itu adalah spesifikasi dia secara detail. Okey, kalau anda ada apa soalan boleh tanya dekat ruangan yang di tepi. Tuan tak lock exposure, tiba-tiba terang kamera tuan. Oh, macam nak lock exposure, boleh ke? Macam nak lock exposure, cuba ajar saya sikit tuan-tuan. Dah macam kat syurga. Dah macam kat syurga ni. Aduh. Cuba ajar saya macam nak lock exposure. Boleh lock exposure? Macam nak lock exposure Macam nak lock exposure? Nak lock exposure macam mana? Dia memang tiba-tiba terang. Lama-lama kat skrin tu tuan. Oh, terlemak tekan lama-lama sikit kat skrin tu. Tekan dekat skrin dia macam